Sekali lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita akan sambung ayat seterusnya daripada surah Al-Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita dah belajar bagaimana nama-nama sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang utama yang telah tercatat di dalam surah Al-Fatihah ini, maka ianya sangat penting untuk kita pelajari, kita fahami dan kita hayati setiap maknanya. Dan sebagaimana yang saya telah sampaikan semalam bahawa pembahagian surah Al-Fatihah ni menurut Hazrat Masih Maud alaihissalam ada dua. Satu bahagian untuk Allah Subhanahu Wa Taala dan bahagian yang kedua untuk hamba-Nya. Jadi semalam kita dah belajar bagaimana sifat Rahman yang Allah Ta'ala memberi tanpa kita minta. Dan benda-benda yang besar, kecil, semua Allah Ta'ala ciptakan untuk kebaikan kita. Kemudian kalau kita pandai bersyukur, pandai berterima kasih, maka sifat Rahim akan turun kepada kita. Dan kita lihat bagaimana memang segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang telah memelihara kita. Malah bukan kita, malah dunia ini, alam semesta ini, binatang, tumbuhan dan semuanya Allah Ta'ala yang memeliharanya, yang menciptakannya. Kemudian sekali lagi bila dah diciptakan, dia turunkan lagi Rahman dan Rahim pada kita berkali-kali. Kemudian dialah penguasa di hari kemudian atau di hari akhirat. Kita pun kena faham bahawa kita tak terlepas. Kalau kita buat baik, kita akan mendapat pahala. Kalau kita buat dosa, kita akan mendapat balasan neraka. Jadi semua Allah Ta'ala mengetahuinya. Dan setelah kita memahami sifat-sifat Allah SWT dalam surah Al-Fatihah ini, dan setelah kita yakini, maka inilah pembahagian untuk hamba-Nya pula. Okay, kita akan sambung. Iya maknanya hanya. Ka, engkau. Okey, lihat di sini iyaka, hanya engkau. Engkau ini menunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita berhadapan dengannya. Seperti macam kita bercakap dengan kawan kita. Kan, aku dan engkau. Maknanya dia berhadapan dengan kita. Kalau kita bercakap aku, itu untuk diri kita. Engkau untuk orang yang hadapan kita. Mereka untuk orang yang tak nampak. Orang yang jauh kita tak nampak tapi kita berbicara tentangnya. Tetapi di sini dikatakan ka. Ka di sini menunjukkan kepada Allah Subhanahu Taala yang di atas tadi tu. Jadi di sinilah saat kita seolah-olah sedang bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu digunakan ini ka. Maknanya kedua, pihak kedua. Allah Ta'ala seolah-olah berada di hadapan kita. Jadi di sini kita katakan iyaka, hanya kepada engkau. Na'budu, kami menyembah, daripada perkataan abadah. Nun ni jamak, na'budu. Wa dan iya sekali lagi sama dengan ini. Iyaka, hanya kepada engkau. Nasta'in, kami sama juga jamak memohon pertolongan. Kami memohon pertolongan. Jadi terjemahannya yang mudah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada engkau kami menyembah dan hanya kepada engkau kami mohon pertolongan. Jadi di sini kuncinya bahawa sebelum kita meminta pertolongan atau permintaan segala sesuatu, yang pertama kita perlu ibadat dahulu. Kita perlu merendahkan diri, sujud, memuji kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dan setelah itu barulah kita mohon pertolongan. Jadi ini lumrah. Kalau kita lihat dalam dunia ini juga, bagaimana orang bila menghadap raja-raja di dunia ini atau sultan-sultan di dunia ini, apabila mereka hadir di istana, bagaimana keadaan mereka? Dengan penuh rendah diri, dengan penuh adab, dengan penuh sopan, mereka berjalan dengan perlahan menghadap pada raja itu raja dunia itu,
Dan mereka pertama sekali mereka akan memuji kebesaran, keagungan raja itu, negerinya, daerahnya, tenteranya. Kemudian setelah berbicara, setelah berkenan, kalau raja tu suka dengan kita, berkenan dengan kita, barulah apa yang kita telah lakukan untuk raja itu, baru dia akan berikan kurnia kepada kita. Apa pun kita minta, raja dunia itu pun akan beri. Jadi begitu juga di istana Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita nak minta apa sesuatu, kita perlu bentangkan sejadah sujud masuk ke dalam istana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sujud memuji kebesarannya. Lihat balik dari surah Al-Fatihah tadi, kesemuanya tadi tu. Rahman dan Rahim, fikirkan. Rab, Malik Yaumiddin, itu semua kita fikirkan. Barulah kita nampak Allah SWT, kita sebut di sini ka. Seolah-olah kita nampak Allah SWT. Rasulullah SAW ajarkan dalam hadis bahawa apabila kita solat atau sujud daripada hadapan Allah SWT, kalau kita rasa kita tak boleh nampak Allah SWT, bayangkan bahawa Tuhan itu melihat kita. Jadi ini adalah satu filsafah yang tinggi bahawa tahap ibadat itu harus yang seperti itu. Seolah-olah kita berada di istana Allah Subhanahu Wa Taala, kita memuji kebesarannya dan kita mengakui keagungannya, kekuasaannya, lalu kita mohon segala pertolongan, bantuan daripadanya. Jadi inilah. Dan ini juga mengajarkan kita supaya jangan menjadi sombong. Al-Fatihah ini mengajarkan, ayat ini mengajarkan manusia supaya jangan menjadi sombong. Kadang-kadang manusia itu bangga apabila dia dah ada kekayaan, dia ada tentera, ada modal, ada ramai kenalan. Jadi sampai dia mengatakan, tak perlu saya nak berdoa. Sebab apa yang saya buat pasti akan saya dapat. Saya ada modal, saya ada kawan, saya ada kenderaan, saya ada tentera. Jadi buat apa nak perlu berdoa lagi? Jadi untuk orang-orang yang seperti itu akan menjadi sombong. Ada satu riwayat, ada satu saudagar ini, dia mau pergi berdagang. Semua kelengkapan dia cukup. Mau pergi berdagang dengan dia ada bala tentera. Zaman dahulu kalau nak pergi berdagang tu, mereka akan bawa tentera-tentera upahan dia. Dia ada bala tentera, dia ada wang, ada modal, ada barang, ada nama. Jadi ada orang soleh nasihat dia, apakah tuan sudah berdoa sebelum mengadakan perjalanan ini? Jadi dia kata, buat apa saya perlu berdoa? Semua saya cukup. Semua saya ada. Dan akhirnya apa terjadi? Akhirnya barang dagangan dia itu semua dirompak di tengah perjalanan. Itu cerita ini, riwayat ini menjadi satu iktibar, satu nasihat buat kita. Bahawa jangan kita terlampau sombong, bangga dengan apa yang kita ada, sehingga kan kita melupakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak mahu berdoa. Walaupun kita cukup, walaupun kita kaya, walaupun kita dah ada semuanya, namun tetap kita perlu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Hazrat Masih Maud AS mengatakan lagi, bersabda lagi bahawa di sinilah ada kunci kejayaan kita. Apabila kita dah baca tadi sifat-sifat Allah SWT di atas tadi, bila kita baca ini dengan penuh yakin, dengan penuh kefahaman yang di atas tadi tu, sifat-sifat kebesaran Allah SWT, dengan keyakinan yang seperti itu, bila kita bacakan ayat ini, kita mintalah apa-apa di dalam hati. Apa saja keperluan kita yang kita nak, apa kemahuan kita yang kita mahukan, ketika baca ayat ini, kita bayangkan dalam hati, Allah Ta'ala akan kabulkan. Allah Ta'ala akan sempurnakan. Jadi, inilah kuncinya ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini bukan perkataan atau ayat yang remeh. Ini ayat sangat luar biasa. Yang telah dibuatkan zaman Nabi Musa AS lagi. Ada 7 ayat. Tapi di sini pun ada kekuatannya. Setiap ayat tu ada kekuatan. Ini pun ada kekuatannya.
Alhamdulillah. Saya harap semua faham ini. Nanti kalau ada pertanyaan boleh tanyakan di sesi terakhir nanti. Ihdi. Ihdi ni kata perintah. Tunjukilah kami. Tunjukilah kami. Ihdina. Tunjukilah kami. As-sirat. Sirat maknanya jalan. Mustaqim. Mustaqim maksudnya lurus. Mustaqim ini maksudnya jalan yang kita tidak menghadapi kesusahan. Jalan yang boleh membawa kita kepada keselamatan. Ini juga maksudnya siratul mustaqim. Jadi terjemahannya yang mudah, ihdinas siratul mustaqim, tunjukilah kami pada jalan yang lurus. Jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semoga apa pun pekerjaan kita, pekerjaan duniawi ke maupun pekerjaan rohani ke, jadi kita mohon Allah SWT mempermudahkan perjalanan kita. Dan walaupun memang perjalanan tu memang tak akan mudah sebenarnya, tetapi dengan berdoa seperti ini kita akan mendapat kekuatan. Walaupun jalan tu tak mudah, walaupun kita perlu harungi pelbagai kesulitan, kesukaran, tetapi kita gembira menghadapinya. Kita macam senang melakukannya walaupun susah. Sebab apa? Memang benda tu kita minat atau kita betul-betul ingin melakukannya. Jadi walaupun susah ke, payah ke, kita gembira melaksanakannya. Ya kan? Tak kiralah dalam bidang apa pun, kalau kita berniaga, kita minat berniaga. Walaupun susah ke nak pergi ke sana dengan kenderaan, hujan ke, ribut ke, gangguan ke, tapi kita suka nak berniaga. Walaupun apa pun susah pun kita hadapinya, kita gembira melaksanakannya. Begitu jugalah dalam pekerjaan apa pun, rohani ke, pekerjaan duniawi ke, bila kita berdoa seperti ini, jadi apa pun pekerjaan yang kita lakukan, kita minta dipermudahkan. Dan walaupun jalan tu memang bukan mudah, tapi kita gembira melaksanakannya. Ayat seterusnya, sirat. Sirat sama juga tadi, jalan. Allazina, orang-orang yang an'amta, ini fil madi, past tense. Engkau telah beri nikmat. Engkau ni Allah Ta'ala, ta ni engkau ni past tense. Engkau telah beri nikmat ala, ke atas mereka. Jadi sambung jadi alaihim, ke atas mereka. Ghair mungkin kita selalu dengar ghair Musalman atau ghair Ahmadi, maknanya bukan. Ghair maknanya bukan. Dan bukan ghair al-maghdub, orang yang dimurkai. Alaihim, ke atas mereka. Wa dan, la tidak, dan bukan juga. Ad-dallin, dan jalan orang yang sesat. Jadi terjemahan dia yang mudah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Maknanya yang mudah, jalan orang-orang yang engkau telah beri nikmat ke atas mereka. Dan bukan pula jalan orang-orang yang dimurkai ke atas mereka, dan bukan pula jalan orang-orang yang telah sesat. Jadi tadi kita sebutkan bagaimana jalan yang kita mintakan jalan dipermudahkan, walaupun payah kita reda dengan itu, iaitu jalan yang bagaimana Allah Ta'ala ajarkan. Jalan orang-orang yang sebelum kita, yang pernah diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi nikmat yang bagaimana yang diajarkan oleh Al-Quran. Saya pernah bertablik dengan satu pemandu teksi. Saya pernah cerita sebelum juga, tak apa saya ulang sekali lagi. Saya bertanya dengan dia, kita hidup di dunia ni yang kita baca surah Al-Fatihah selalu setiap hari. Allah Ta'ala kurniakan kepada kita nikmat. Nikmat yang bagaimana tu? Jadi dia mengatakan nikmat tu kita dapat hidup senang, dapat rumah yang selesa, tak banyak sakit, dapat makanan yang bagus-bagus. Jadi saya katakan, amati,
bahawa kalau nikmat itulah yang kita harapkan, yang kita inginkan, tak payah masuk Islam. Sebab apa? Orang yang bukan Islam pun boleh dapat nikmat-nikmat tu, malah lebih lagi. Ya kan? Kita tengok orang-orang yang agama lain selain daripada Islam. Mereka ada rumah, mereka ada kenderaan yang bagus, mereka mendapat makanan yang bagus, mereka mendapat kemudahan yang bagus. Jadi kalau nikmat itulah yang kita bayangkan, yang kita gambarkan atau yang kita dambakan, maka kita telah tersalah. Sebab nikmat yang di sini diajarkan oleh Al-Quran, iaitu ada jawapannya di dalam surah An-Nisa. Kan? Al-Quran ini kalau nak bagi penafsiran dia, Al-Quran itu sendiri menjadi penafsiran dia. Jadi penafsiran untuk ini, jawapannya ada dalam surah An-Nisa. Bagaimana ayatnya? Apa tu? Nikmat an'am apa tu? Saya lupa. Tapi singa ayat dia, minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihina. Orang-orang yang diberi nikmat dengan peringkat nabiyina, peringkat nabi-nabi, wasiddiqina, orang-orang yang siddiq, wasyuhada, orang-orang yang syahid, wassalihina. Mereka inilah, nikmat-nikmat inilah yang diajarkan dalam Al-Quran. Hazrat Muslim radhiyallahu anhu berkata, Al-Quran itu yang pertama menjadi tafsir untuk Al-Quran itu Al-Quran itu sendiri. Sebab tu ada di antara para sahabat, mereka boleh menafsirkan Al-Quran dengan daripada Al-Quran itu sendiri. Mereka tak perlukan, pada sahabat tu belum banyak hadis. Hadis pun belum terkumpul. Kadang-kadang mereka boleh membuat keputusan, mereka boleh berfikir dan melaksanakan sesuatu pekerjaan berdasarkan pada ayat Quran yang lain. Masih. Jadi Al-Quran tafsir yang pertama sekali daripada Al-Quran itu sendiri. Jadi tafsir untuk ini, an'amta, nikmat ini yang diajarkan tadilah di kalangan para nabi, para siddiq, para syahid, para soleh. Nikmat-nikmat seperti ini boleh tak agama lain mendapatkannya? Nikmat-nikmat ini mereka tak dapatkannya. Selagi mereka tidak masuk Islam, tidak menerima Islam, derajat-derajat ini, nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala ajarkan ini mereka tidak akan dapatkan. Kalau nakkan jadi lawyer, jadi doktor, jadi prime minister, silakan, banyak memang ada. Tak payah masuk Islam pun tak apa. Tapi kalau nikmat ini yang kita cari, yang kita inginkan, jawapannya itulah nikmat kerohanian. Saya pernah ajarkan dahulu juga bagaimana apa nikmat yang telah diberikan kepada orang yang terdahulu. Kepada kaum Bani Israel, apa nikmat yang Allah Ta'ala telah berikan kepada mereka. Allah Ta'ala telah berikan mereka nikmat kenabian dan raja-raja. Inilah nikmat yang Allah Ta'ala diajarkan. Bila kita dapat nikmat kenabian ini, jadi dunia akan mengikuti kita. Tak perlu kita risau. Bila kita dah ada nikmat kenabian, kalau kita dah ada raja-raja yang beriman, atau khalifah-khalifah, dunia akan mengikuti kita. Buktinya kita lihat bagaimana Rasulullah SAW sewaktu bertablik di Mekah dan sampai ke Madinah, dan apabila berjaya, lihat bagaimana kedua-dua bandar ini menjadi maju. Apa yang tak ada sekarang di Mekah dan Madinah? Semuanya ada. Nikmat apa yang kita ingin dustakan? Tak ada lagi dah. Semuanya telah terpenuh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi awalnya mereka harus beriman kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan memperjuangkan membina Islam, barulah dunia akan mengikuti kita. Dan Rasulullah SAW pernah sahabat-sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana kita akan melepasi kesusahan, kepayahan ini? Bila kekayaan itu akan datang?
Apa jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab bahawa aku tidak merisaukan bagaimana kekayaan itu datang. Kerana ia pasti akan datang. Yang aku risaukan ialah apabila kekayaan itu datang, antara kamu nanti akan melupakan Allah Ta'ala. Memang betul. Kebanyakan orang bila dia susah, dia ingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi bila dia dah senang, dia dah dapat kemudahan dan mula melupakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini memang banyak terjadi. Dalam Al-Quran sini Allah Ta'ala sebut bagaimana manusia itu bila dalam keadaan musibah, di ayat lain, mereka mengingat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tetapi bila Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menyelamatkannya daripada musibah, mudah saja mereka melupakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jangan jadi kita seperti itu, tapi kita jadilah seperti orang-orang yang Nabi, Siddiq, Syahid, Saleh yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini, yang kehidupan mereka penuh dengan wakaf untuk menghormati Islam, untuk menyebarkan tauhid, dan mereka yang selalu mendapat pertolongan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan nama mereka yang selalu disanjung walaupun dah berzaman, dah beratus tahun, tapi perjuangan dan usaha mereka tetap dikenang oleh manusia dan dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, seterusnya. Kita diajarkan tadi nikmat, tapi kemudian kita lihat bagaimana peringatan juga untuk kita. Bukan jalan orang-orang yang dimurkai dan bukan jalan orang-orang yang sesat. Siapa mereka ni? Orang-orang yang dimurkai dan orang-orang yang disesat. Para sahabat pernah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka bertanya, "Ya Rasulullah, siapa itu maghdub dan siapa itu dhalin?" Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, maghdub itu adalah orang-orang Yahudi dan dhalin itu adalah orang-orang Nasrani, orang-orang Kristian. Kenapa? Kenapa orang-orang Yahudi dikatakan maghdub? Sebab mereka lah yang pernah ingin membunuh Nabi Isa alaihissalam, mendustakan Nabi Isa alaihissalam. Antara kesalahannya, banyak lagi kesalahan lagi. Antara kesalahannya, mereka cuba menyalibkan Nabi Isa alaihissalam, utusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dengan niat untuk mengaibkannya, dengan mengatakan bahawa dia ni adalah terlaknat kerana mati di tiang salib. Padahal Nabi Isa alaihissalam telah datang dengan pelbagai tanda. Telah dengan akhlak, dengan dalil, dengan sebagainya, dia telah buktikan kepada penduduk orang-orang Yahudi. Tetapi hanya sedikit saja yang beriman kepada Nabi Isa alaihissalam. Tetapi banyak antara mereka yang tidak beriman, malah cuba untuk melaknat Nabi Isa alaihissalam. Jadi perbuatan mereka itu tidak disukai Allah Subhanahu Wa Taala, sebab tu mereka disebut maghdub. Bukan kepada Nabi Isa alaihissalam saja, mereka juga pernah memenjarakan Nabi Yahya alaihissalam. Kerana mereka tak setuju. Nabi Yahya kata Ilyas akan datang, Ilyas itu adalah sebenarnya dirinya. Itu pun mereka tak percaya, mereka memenjarakan Nabi Yahya alaihissalam. Kemudian Nasrani. Kenapa dikatakan dhalin? Orang-orang Nasrani ni tadi satu tu ingin membunuh atau menidakkan Nabi utusan Allah SWT. Yang ini lain pula. Mereka cuba untuk melebih-lebihkan utusan Allah SWT. Mereka mengatakan bahawa Nabi Isa AS itu adalah anak Tuhan. Tadi itu cuba merendahkan, ini terlampau pula memberikan sanjungan sehingga dah disamakan dengan Tuhan. Padahal dalam surah Al-Fatihah kita baca tadi di atas, memang tak akan sama. Tidak ada yang sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi orang-orang Nasrani ini telah menganggap bahawa Nabi Isa AS itu anak Tuhan. Dan mereka menyembahnya, mereka membuat patungnya dan letakkan di gereja mereka dan mereka menyembahnya. Percaya bahawa dia itu adalah anak Tuhan. Dan ini adalah perkara yang sangat sesat
dan sangat tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tafsirnya ada dalam surah Ahad. Bagaimana Allah SWT telah berfirman dalam surah Ahad, Qul huwallahu ahad, katakanlah bahawa Tuhan itu satu. Ahad, tapi orang Kristian telah mengatakan bahawa Tuhan itu adalah tiga. Mereka sebutkan pelajaran Trinity, bahawa Tuhan itu tiga, ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak dan ada Tuhan Rohul Kudus, atau Tuhan apa yang saya lupa, Tuhan Rohul Kudus lah. Jadi ini yang telah menjadi kesesatan buat orang-orang Nasrani. Dan kedua kaum ini, Yahudi dengan orang-orang Nasrani, apabila mereka telah sesat, maka nikmat kerohanian itu mereka tak dapatkan lagi dah. Yang ini, mereka dah tak dapatkan lagi dah. Tidak dinafikan dari segi nikmat dunia mereka dapatkan. Kedua-duanya, nikmat dunia mereka dapatkan, tapi nikmat ini mereka tidak dapatkan. Kecuali ada di antara orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani yang kemudian faham dan menerima Islam dan memeluk Islam, mereka kembali boleh mendapatkan nikmat kerohanian ini. Jadi inilah pelajaran kita untuk hari ini. Saya sambung daripada surah Al-Fatihah yang semalam, ayat 1 sampai 4, kita sambung hari ini 5 sampai 7. Dan nanti saya suka kalau ada pertanyaan nanti. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.